想在高空中要看着我的脸孔，旧时代已惶恐，跟着我一起遥控，这时代就是要跟着我节奏，去跨越去超越，没有死胡同，想成幸福是在承诺你什么，等什么，跟我走，梦想飞起来，勇敢站起来，我生命我主宰，梦想飞起来，大声唱出来，满心运的精彩，竞争力都淘汰，这就是我的时代，只相信这是爱，生命影响的精彩。 I'm so happy that I have an opportunity to watch the life of Dato Sri, and it's very inspiring. Wow, what a wonderful show. It is really life inspiring. This is what I've been telling everyone with my tears right there in the Philippines. How wonderful Dato Sri Jasilai is, and how much struggle she has gone through in her life. And she's an amazing woman. And this show really showcased everything about her, and I'm so amazed. Thank you so much. Thanks for the movie. I really realized what happened to our CEO. What a wonderful story. I cry because of the show. I know now how hard they start Moonspace. I'm proud to be a part of Moonspace because this is really, really changes life. The musical event, it was so amazing because I can relate based on the story. She wants to help other people. Kita terharu, especially waktu kejatuhan Jesse Lai, simpati dengan Jesse, kehilangan ayah yang Jesse sayang, sangat-sangat rasa seperti kita satu family rasa sekarang di Moonspace. Nah, kami di Johor sanggup datang sini, sungguh pun besok kita punya turn, tapi kita hari ini datang untuk lihat Jesse Lai punya Tan Sri Jesse punya teater, dan kami bersyukurlah kepada Tuhan yang Jesse berjaya, dan kami juga tumpang syukur, tumpang happy support, dan kami akan sentiasa support untuk Jesse. Memberi semangat yang sangat kuat after kita, impact yang sangat kuat kepada kita sebagai networker di dalam dunia networking. Cukup inspire, cukup memberi rangsangan kepada rakan-rakan. Sebab tu saya membawa lebih ramai rakan-rakan untuk datang bersama menonton, supaya menikmati perjuangan Datuk Seri selama memperjuangkan Moonspace dan juga sejarah hidup beliau. Adalah ketika di mana Datuk Seri JC dihimpit tekanan, dihimpit masalah, tapi beliau berjaya mengatasinya dengan sangat tenang sekali. Itu membuat saya cukup teruja dengan karakter Datuk Seri JC, dan bagaimana Datuk Seri JC di dalam scene, beliau adalah seorang anak yang sangat menyayangi kedua ibu bapanya, anak yang disanjungi ya oleh ibu bapanya. Ini satu contoh yang bagus untuk kita semua. Sebagai usahawan, setinggi mana pun kita berjaya, kita mesti mengasihi ibu dan bapa kita. 内心怎么说，就是感触很深刻，太棒了！他们演的把整个故事演得很好，而且呢，经过这个舞台剧之后呢，我才了解我们的老板娘，我非常崇拜，非常 very respect 的 Dato Sri JC， 她的故事真的是很不简单。那么她一路走来呢，还很坚强，而且是很坚持到现在。然后对我来说呢，我在他的身上学到很多东西，尤其是看了这个舞台剧之后呢，能够真正了解 Dato Sri JC， 他是我学习的好榜样。觉得看了之后真的很感动，然后就有笑有泪，而且呢是蛮激励性的。那我觉得说他们刚才看到最后谢幕的时候，我觉得最感动的那一 part， 就是因为他们的人真的不多，然后就是在几个
对我来说算小孩吧，就是几个小孩，就是那种很有 passion， 然后呢就把整个故事很完整的带出来。那如果我是用一个看舞台剧的一个怎么说呢，观后感去看的话，那我觉得这绝对是一个合格，而且是合格以上的一个舞台剧。所以呢非常的感动，然后我觉得 Monster 冰冰他们真的是做得太棒。When she was in her darkest life, she able to overcome it. Her dad died. I remember my dad, that I'm doing this business because of him, and I would like to be successful because of him, and to help other people, to share opportunity of the moon space. Of course, the birth of moon space, and the saddest part was actually the loss of her father, and that made me cry 3 times. Her father died. Actually, I cried like 5 minutes. I feel like all of her past experiences and the success that she has right now, it was great and it's so amazing. Pada saya, sebab saya family man, saya lebih suka tengok macam mana dia menghadapi masalah masa dia susah. Apa yang berlaku pada family dia sebab dia tak dapat nak bagi tumpuan pada family dia. Kemudian bapa dia meninggal. Itu satu saat yang sedih bagi dia. Saya pun merasa sedih bila tak dapat bagi perhatian pada keluarga sebab nakkan satu kejayaan. Terpaksa korbankan sesuatu, kita nak dapatkan sesuatu, kita terpaksa korbankan sesuatu. Saya rasa skin tu yang saya suka. Saya paling suka part yang bila family dia tengah down and dia tengah down tapi dia tak pernah nak give up sebab dia sentiasa cekat and sentiasa bersemangat untuk ke arah kejayaan. Itu yang membuatkan saya lebih teruja untuk melihat dia lebih berjaya. Jadi saya pun support dia habis-habisan. Down part from the jatuh CGSE because so trouble, he made a trouble to the solve problem. Bagaimana Datuk Sri bangkit dengan segala rintangan dan kesusahan, dan juga bagaimana dia mengatasi segala masalah dengan tenang? Bukan ramai orang yang dapat mengatasi masalah dengan tenang. Jadi saya rasa dia insan-insan yang cukup luar biasa, dan saya akan jadikan ini sebagai satu kekuatan dalam diri saya untuk mengikuti jejak langkah beliau dalam Moon Space. 它有几个环节，我都感动到哭了，我真的是哭出来。然后我旁边的两位化妆师呢，他们都在握着我的手，尤其是他的爸爸去世的时候，他本身在 Indonesia， 他不能够回去，我觉得对他来说是很遗憾的事情。然后因为我父亲也是不在，所以呢我会感触很深刻。那么那一刹那呢，我也是真的忍不住都掉眼泪了。所以我觉得呢，我在彩云姐的身上学到很多东西，她很坚强，很坚持到现在。我觉得好笑的就是去泰国那边啊，我觉得大家都会笑，然后感动的当然是她的父亲离开的那一幕，因为其实从她一回家的那一幕其实就已经很感动了，因为你会联想到自己就是每天在外面打拼，然后真的没有什么时间给家人。我相信这个是很多现代的人都面对的问题，不管你的职业是什么。那我觉得这个东西是发人省思的，所以你会去想很多，然后也会告诉自己说哎，要回家。其实我刚才一看的时候我就说我很久没有打电话给爸爸了，就真的是很想要打电话回家那种感觉。其实我觉得他整个铺排就是喜怒哀乐然后起承转合都很完整，所以还蛮多都喜欢的。I thank her for this very big opportunity that he has gave us, not only for me, not only for Filipinos, butto all the people in the world who was able to meet Moon Space and who was able to inspire people from different parts of the world. So I thank Just Alive for inspiring more lives. Datuk Sri is an inspiration, not only to the Filipino people, but to all life who want to be successful. Thank you for bringing Moon Space to my life. I will do this business to help my family
in the Philippines. Dato' Sri, you will always be my angel. I will stand by you forever until my last breath. I will work with you. I will work for Moonspace. I will work with my people. And I want to inspire like life like what you have taught us. Thank you so much. I really, really thank you to our angel given us by God. No other than our CEO, Dato' Sri Jisilai. Don't listen to any comments or any critics. You love the people and you love God, and God will bless you. You inspired me a lot because of your vision, and I hope I can share it to many Filipinos there in Philippines, of course. Jadi teruskan usaha untuk masa hadapan untuk bantu kami orang yang memerlukan. Kami akan support 100% Moonspace. Kami sentiasa yakin dan percaya dengan apa yang Dato' Sri lakukan, dan kami percaya Dato' Sri sentiasa melakukan untuk yang terbaik kepada semua ahli keluarga Moonspace. Dan teruskan berjuang, dan kami akan sentiasa menyokong Dato' Sri dalam apa jua rintangan dan cabaran. Teruskan berjuang. Teruskan memberi sumber inspirasi kepada semua orang, ya, kepada lebih ramai orang, kepada dunia ini. Kerana kami sangat admire Datuk Seri Jesse. Kami doakan kesihatan Datuk Seri semoga berpanjangan, ya. Semoga Datuk Seri dikurniakan lebih kekuatan untuk menaikkan dan menjayakan lagi ahli keluarga Moonspace. Kami support Datuk Seri, kami support Moonspace. Dato' Sri JC， 我其实呢对你不是很了解，我是去年才认识你的。但是今天呢看了这一部 music 之后呢，我很感动，然后我在你的身上学到很多的东西。你的坚强，你的人生呢，你让我学习就是做人要很坚强，所以呢你是我非常崇拜 very respect Dato' Sri JC， 谢谢你，谢谢你把这个故事带给我们，让我们能够在你的身上学到很多的东西。我觉得就是站在一个女性的角度，我真的觉得 Dato' Sri 很不容易，尤其是我觉得看了之后，我觉得身为一个女人，那我自己的感受会更加强烈，然后尤其是她自己一个人还要带着孩子，那我希望说真的，我觉得我一直都相信说有为就要有为，有为就更加有为。那我希望说他既然今天有这个能力，然后希望他能够继续带领大家走向更美好的前程。那我相信说他今天所做的每一样东西对于大家，然后对于他自己来说是非常的值得的。Moonspace, life inspiring life. Moonspace, life inspiring life. Moonspace, life inspiring life. Moonspace, life inspiring life. Life inspiring life. Moonspace, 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 hidup inspirasi hidup. Moonspace, hidup inspirasi hidup. Moonspace, hidup inspirasi hidup. Moonspace, hidup inspirasi hidup. Moonspace, life inspiring life. 满星云用生命影响生命。Moonspace, life inspiring life.